pahala, kongsi bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang mulia, hari ini tuan nak buat sambal tempe bilis rengup. Jom kita tengok. Pahala, kongsi bersama. Ini ada tempe. Kita proses dia dulu, buang kulit dulu. Tempe ni dia buat daripada kacang soya dengan ragi je. Ha, senang je buat tempe ni. Nanti Tok Wah ajar buat tempe. Alhamdulillah, siap buang plus bekas dia. Okay. Seterusnya kita belah dia lah. Untuk bagi rangup dia, kita potong nipis. Tapi ini tempe ni kurang masak ni. Tak apalah. Kurang putih. Tempe ni boleh buat macam-macam. Goreng tepung boleh. Goreng sambal boleh. Makan saja pun boleh. Dia orang kata makanan kesihatan juga tempe ni. Alhamdulillah. Boleh sebesen. Kita nak mula goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, panaskan minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita goreng dulu sikit-sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan menggoreng dia sehingga menjadi garing dan rangup. Dia garing-garing lebih kurang macam ni. Kita boleh akik lah. Dia rasa-rasa rangup garing tu. Kita akik lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Garing. Bismillahirrahmanirrahim. Ha ni kita goreng kacang tanah pula. Bismillahirrahmanirrahim. Kacang tanah ni kena hati-hati sikit. Goreng kacang tanah ni kena jaga melek-lek. Salah-salah dia boleh jadi hangus. Kena selalu kacau dia. Api yang sederhana. Lebih kurang belah ni. Kita kena akik dia banyak-banyak. Takut dia hangus pula. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita goreng kabilis pula. Bismillahirrahmanirrahim. Dia dah garing. Bismillahirrahmanirrahim. Akik banyak-banyak. Yang bilis kalau dah kering dia cepat garing. Okay. Kita tak atas tisu sikit. Okay.
Okey, sekarang kita nak mula nak tumis sambal. Dengan minyak yang kuali yang sama, minyak pun lebih kurang sama. Bawang merah besar, yang ni mesin halus. Bawang putih, yang di mesin halus juga. Bismillahirrahmanirrahim. Kacau-kacau dia. Masukkan cili giling. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kacau dia sampai sambal ini masak dan pecah minyak. Masukkan belacan. Sambal kalau tak ada belacan memang tak berapa sah sangatlah. Kita tambah air sikit. Nak bagi sambal ni masak molek sikit. Masukkan peminat tawan, gula kabung. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buat garan. Bismillahirrahmanirrahim. Tak berani banyak sangat. Tak masin. Kita masukkan beberapa keping asam keping. Dia kena ada asam juga. Nak potong-potong apa-apa yang tak kena. Okey, dia punya sambal pun dah masak. Jadi kita akan tutup api. Kita tunggu dia sampai dia sejuk sikit, baru kita boleh masuk bahan-bahan seterusnya. Kita katuk api. Sambal pun dah sejuk. Kita akan masukkan bahan-bahan tadi, bahan-bahan gorengan tadi. Kita masuk kacang dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan ikan bilis. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk tempe. Bismillahirrahmanirrahim. Dan pilihan tuan nak bawang goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Tegur dah. Buat kenduri kahwin, bolehlah buat macam ni. Dia boleh tahan lama. Kalau nak simpan dalam botol, botol kaca, dia boleh tahan lama. Boleh makan dengan nasi, bila-bila masa nak makan nasi. Alhamdulillah, sambal goreng tempe ikan bilis rangup dah siap untuk diedar. Asik. Puan berapa orang? Okey. Sama-sama. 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 Sama. Sama-sama. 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 Sama. Sama-sama. Sama. Sama-sama. Nah. Adik. Sama-sama. Terima kasih Tok Wan. Sama-sama. Berat tu. Sambal tempe. Sama-sama. Sama-sama. Lama pun. Sama. Sama-sama. Sama. Sama-sama. Sama. Sama. Tangan kanan. Pandai. Sama-sama. Sama. Sama-sama. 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 Sama-sama.
Sama-sama. Terima kasih, Tuan. Sama-sama. Bye.